Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. So, sebelum korang tengok video ni, jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe. So, pada hari ini, okay, so hari ini kita nak unboxing. Benda saya dah tahu. Sebab saya minta kat mama. Sebab mama kata, kalau nak beli benda ni, ni kita spontan ya, cepat eh. Okay, so kalau nak beli benda ni, Kisah kena post satu video YouTube. So, video YouTube tu time yang Kisah buat apa tu? Main permainan tradisional tu. So, Kisah post video tu baru mahu beli. So, jangan tanya kenapa lah. And lagi satu, kalau korang tanya kenapa Kisah pakai yang tu, sebab ni baju ni. And lagi satu, kalau tengah buka-buka lah, tengah buka, tiba-tiba nampak. Tak berdosa. Macam tu. Macam tak berdosa. So yeah, ni barang dia. Astaga. Tak nampak kan dalam kan? Tak nampak kan? Sekejap. Saya tutup macam ni. Aku tak nampak kan lah. Okay, so sebelum tu kita buat thumbnail dulu. Sabar sekejap. Okay, so jom buka. Buka. Satu, dua, tiga. Tara. Diorang budak-budak yang tak ada. So, Kisah akan, so sekarang ni tengah siang tau. Sabar sekejap. Nampak tak atas tu? Siang kan? Siang kan? Nampak siang kan? So, saya buat video ni siang. So, kita akan buka lampu tu pada malam nanti. Nanti saya buat seorang-seorang lah. So, ni kita buka dia lah. Dua, tiga. Dah. Dua, dua, tiga. Tada! Wow, betul lah barang ni. Tada, pam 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 pam. Tada pam tada pam pam tada pam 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 pam. Cijing. Sampai jap. Tapi tu nanti bisa buat. So, tada ni. Apa dia? Apa nama beli tu? Asteri Projector Light. So, kalau korang nak beli ni, saya letak link kat bawah. InsyaAllah. So, yeah. Ni projector light. So, kita kena ambil gambar dulu. Sabar tak. So, packaging ni baik. Dia wrap betul-betul je, geng. So, memang double-double. So, satu, dua, tiga. Wow. Kau tahu kan lampu ni? Sebab Kisha kalau nak beli lampu LED yang macam satu-satu tu, dia macam mahal tau. And then bilik Kisha ni tinggi. So ni ha. Tinggi kan? Ha, daripada bawah tinggi. So nak pasang tu tak kena pasang separuh je kan. So kita beli lah benda ni. So kita tengok malam nanti lampu dia macam mana. So ni Kisha beli warna black. Okay, so sampai kat sini. Astaghfirullah. Okay. Tada. So yeah, cantik kan. Korang ada kat benda ni? Ada tak benda ni? Kalau ada, komen kat bawah. Wow, semua benda nak komen. Light up your space. Adventure. Tamik. Ada. Okay, jom kat satu. Kisah memang video nak cepat-cepat sikit eh. Tak nak korang tunggu lama-lama. Tada! Ui, nampak je memang apa situ. Tada, dia ada apa? Remote dia. Dan sini ada kabel dia. Ya ampun. Tada. So, ni. Astaghfirullahaladzim. Ni. Ni lampu dia. Ni apa kabel kot. Ni remote. So, yeah. Jom buka. Alamak, korang tak nampak. So, kita keluarkan remote je dululah. Ni Kisah beli pada China. So, ni remote dia. Dia ada LED. Dia ada laser. Apa lagi tu? Nanti lah saya tunjuk. Saya letak gambar tepi ni. Nanti Kisah letak. InsyaAllah lah. Okay. So, lepas tu tepi ni Kisah ada apa ni? Oh, dia punya tempat kabel. So, lepas tu kita tarik ni. Tada! Wow! Macam tu kan? Gitu. Kita tak terkira. And then, ni bawah ni ada instruction dia. Sabar sekejap.
Lepas tu dia ada bagi ni. Ni apa? Ni apa? Muat lah. So yang tak perlu ni kita masukkan balik. Sampah ni masukkan je lah. Dibuang juga kan. Ya Allah. Tak nampak korang. Kesian dia kan. Kesian. Okay. Tutup. Okay dah. So kasih Isha baca dulu. So takpelah. Kita buat yang faham dia. So yes. Kita buka eh. So dah tiga. Tada. Wow. Oh ni kita pilih laser dia. Wow. Atas ni lampu. Lepas tu kat sini ada dia punya speaker. Dia boleh bluetooth je kalau korang tahu. And then this korang boleh adjust lah benda siapa tahu. Oh ni off dengan on. So ni tak tengah-tengah. So macam mana nak pakai ni? Sabar jap. I'm the confused. So ni remote je. Ya Allah, ha, asyik baik sikit lagi. Macam mana nak on? Ni on lah. Lepas tu? Punya kecerahan ke? Oh, remote dia tak ada bateri eh? Sabar tak? Tak bagi bateri, patut. Ni berapa? 3A. Sabar tak, saya pergi cari. Sabar eh? Sabar tak? Tadi. Ha, so ya tangan ni hitam sebab tadi. Ni bermain. So ada ada bateri je. Tak silap-silap 3. Okay, macam ni semak ke? Mak. So yang buka. Buka dulu bateri. Bateri pun baru nak buka. Jadi so, kita buka separuh. Lepas tu kita ambil. Turun. Okay, so satu. Dua. So ni saya masukkan. Umat lah. Ni ingat tak umat sebab macam kecil je kan. Sebab benda ni macam tempat dia macam besar. Oh lupa. Ni apa? Dia kena ni eh. Saya tak tahulah. Saya ada bagi wayar panjang kat sini. So cucuk dia. So basah dan rosak nanti. Oh dah. Okay betul. Letak sini. Lepas tu ni kena cucuk ni. Sabar tak. Saya so, ada sini. So jap. Banyak ni. So dah si Kisha ni. So letak kat bawah ni. Okay, dia punya ada tadi. Tak boleh. Sekali je ke? Oh belum. Saya belum ni. Naik atas siapa? Mintaklah panjang. Di mana mana? Wow! Oh benda tu. Benda apa? Wah cantik lah geng. Geng cantik geng. Ah silau. Cantik! Ah tak muka Kisha. Muka Kisha ada. Wow siapa. Macam terang lah. Off. Okay. Sudah. Oh, so kalau kita terus buka plug and dia terus bernyala. So kita nak try pakai dia punya remote. Boleh tak? Oh, lupa belum on. Gisau kadang-kadang. Bluetooth is on. Nah, Bluetooth is on. So tapi ni sound yang Bluetooth dia. Oh ni laser lah. Dia ada laser. Betul lah cakap tu yang tempat laser. Okay so ni tutup laser. Ni yang ni untuk tutup laser. Yang ni untuk buka. Buka lampu tak. Yang ni untuk buka laser. Wah. Cantik betul. Boleh tukar colour ke? Boleh tukar colour ke? Ni apa?
Macam ni baru first time beli, tu tak tahu. Ni apa? S ni untuk apa? Oh, warna pink. Yes, saya suka warna pink. Sabar eh. Mana apa tak? Silau lah korang kan. Oh, yang ni untuk tukar colour ke? Yang ni, R ni. Dia boleh tukar colour. Beautiful. Tak payah macam kat tudung lah. Macam dia kalau kat atas nanti macam kat tudung Kisah. So lagi boleh tukar colour apa? Oh, tak ada. Tak ada dah ke? Oh, warna merah. Oh, ni kat sini pun warna, boleh warna merah. Ini, ni macam warna putih-putih macam tu. Warna merah, putih, merah, putih. Ni, oh dia warna hijau. Oh, baru saya faham. Ni R ni mungkin untuk red, I think. Lepas tu G ni untuk green. Lepas tu W ni untuk white. MB untuk blue kot. Haa tu, kalau kita tekan MB dia akan jadi warna blue. Oh tak nampak eh. Syal takat dinding situ. Haa nampak kan? Sikit-sikit. Haa nampak macam sikit-sikit sebab kita ada cahaya matahari. So blue. Kalau tekan R mungkin red. Wow. Nampak tak macam red-red macam tu. Nanti malam saya tunjuk korang. And lepas tu tekan G. Okay, green gitu. Lepas tu W ni white. Haa tu cantik tu. Dia ada laser. Kalau korang tak nak yang macam hijau-hijau mana eh? Korang tak nak macam hijau-hijau ni kan? Macam yang apa tu? Macam bintik-bintik tu. Tekan off laser ni. Nombor 2. Haa terus tak ada. So kalau korang tak nak lampu tu macam tu lah. Si nanti tidur pak. Buka lah cepat. Tak boleh lah ke? Okay guys, so ni kalau dalam view malam. Tapi ni Kisha buat petang. So jutaan ni. So dia daripada situ. So yeah, sampai sini saja video kita pada hari ini. Jangan lupa untuk like, comment, share and subscribe. So enjoy. They say you're too tired, but I think that I lost. Mama, party girl, she just wanna.